Hello, hello guys, welcome to the stream, hello! Welcome, welcome. Yap, kita bawa, kita ke bawah sikit, ke bawah sikit. Okay, nice. Hey, welcome to the stream guys, hello Shiko, welcome to the stream, hello to kami, welcome to the stream. Tiba-tiba close. Welcome to the stream, everyone, welcome, welcome. How was your day? Hari ni, today we will playing Phasmo with Claude, Sakuta and Sanya. Yeah boy. So sekarang ni kita technically ada masa technical tadi dengan Fujitab dengan Steam. So yeah, no problem. Tiba, okay, I'm saying hello, hello. Yeah, don't forget like and share guys. Don't forget like and share. I will appreciate for that. So right now we'll be waiting Sakuta then. We'll be waiting Sakuta to he still. And by the way, don't forget tomorrow I'll be playing Poppy Platan from chapter 1 to chapter 2 because there is technically already have chapter 2. So maybe yeah, and maybe other days I'll be playing for that 2 week Sakuta I guess. Don't know that. Food. So yeah. Maga yes hagi wagi hak mi alabu. So yeah, currently now I currently making a thumbnail for the stream tomorrow, but I didn't finish yet. Cause yeah, I'm so goddamn sleepy for some reason. So making the video for the cover and the thumbnail for this stream also. So and the live also. So I. I was typing something else, but yes. Hey, pretty sus. You are sus, susy pucker. So yeah, we technically, think kita dah sudah. Maybe dah boleh sedia kot. So, ayolah kita different dan mute. I'm different and unmute. Tak sempat mesti lah, maybe tengah viewer juga. So just I think cause it's just you on my chat right now. So I don't how to. So that's my PFP. Wah, we play the secret game, huh? Really, I don't know. My brain starting something else. Nampaknya kita nampak Sakuta, ya? You don't know. I just done check doing checkup with my eyes. So technically I not 100% can able to analyze the image what I see right now. So let me see in the correct not correct way lah. Kana eh the dead butterfly Hashira. Nope, never heard. Oh yeah, never heard about it. Okay dah. Oh takut. Okay, rasanya kita dah boleh undefend dengan mute, so yip. What you guys doing? What you guys do?
Hello, hello, hello. Mana kau? Mana kau? Mana kau close? Assalamualaikum. siap alhamdulillah. Sakit clock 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 clock. Ni, ingat tak yang iklan Avengers tu? Sampai berpuasa. Sampai berpuasa. Puasa. Let's go. Yes. Our Obasan. I'm honey in the closet. Apa kah? Jangan. Buka apa? Okay. Hello guys. Hey. My name is Diri Kemanio, known as Green Reaper. Yeah. Shut up you. Tak, masalahnya aku dah tadi tengok, aku tak macam cium dari si Sklok, kau tahu tak? Dia tadi. Bodoh. Aku tak. Nani. Tikus. Tak, kau tahu kan yang raja yang selalu bagi hormat tu kan, kalau satu pahlawan tu kan pakai pedang kan. Aku tak macam buat macam tu. Okey, dah jom start just. Sebelum tu check equipment dulu. Alah, ya aku juga engkau lah. Memang sebab kena add manually. Kan ada button add tu kan. Okay, tekan button all je. Terkejut aku ada lagu. Terkejut tiba-tiba ada lagu. Tak ada. Ooms.
Kan? Apa ni? Hello Jerry, welcome to the studio of Galantia. Hello Ivy, welcome to the studio of Galantia. Jatuh. Oh, what you mean, Jerry? Pula have fun ni. Oh, sakuta live. Give me a little of your skin. Guys, trips. Oi, tak masuk. Tak masuk. Oi, betul-betul. Ya bi. Ek. Oh hilang. Tiba. Eh apa sah jatuh macam Tetris ni. Saya guna VR. Oh best. Amok. Eh tak ada, tak boleh jera, tak boleh main guna VR. Ah. Kak sabar. Raya. Saya berpasang ya guys, screen tiba-tiba okey. Ah. Dap. I'm lemau. Okay, bye. Jangan sebaik bagi tahu jangan. Wait, so kita kena buat intro lagi sekali ke? Tak, aja aku tak ada. Tak apa. Tu ada. Aku tak ada. Okay. Alright. Inilah professional punya streamer bilai ya. Professional streamer. Ini apa ni? Lampu apa dia? Lampu besar. Ah. Ni, lampu besar ni. Ambil yang besar punya. Ada putih. Ah. Dia ada sound sensor ni. Asal. Dah lain dah. Game ni macam tak betul-betul otibas ke geram tu. Weh, dah lama aku tak main pass mode. Kenapa lah aku tak lebih barang ni? Tekanlah E. Tekanlah. E. Tekan E lah ni, aku tekan E lah, tak boleh. Ai, pahal. Eh, kunci. Dah kunci, dah buka lah. Gerak lu Papa Roger. Masuk. Keluar dari lori bawa semua. Tadi kat dalam lori bukan legging. Apa punya game? Okay, Becker. Bang, Smeko bang, kami datang nak raya. Takut. Breaker dekat tu ya. Dekat guys, bawah. Bukan. Dekat garaj. Garage. Alah. Ada tulang. Alah. Tulang. Mana. No. Mana tulang? Apa? Utility. Tempat utility, place basuh. Oh my. Okay, dah buka dah. Besarnya tulang. Koi. Ya, asal pintu dia lain. Eh?
Ha lah, pintu yang lain ah. Bukan sini kat Karangban ni ke? Ah, biasa dekat sini. biasalah password dah update. Guys, password dah update. Yeah. Oh no. Buka je saya pergi basement. Oh no. Hitler. Kembang kau. Ui, ada satanic punya ni. Mana? Clocks. Bawah, basement. Basement. Kembang kau ni clocks. Bukan aku tu, tu cap leaping tu. Cap leaping pula dah. Woi. Mana, mana? Woi. Oh, ada ni ah. Apa? Give up a sign. Give up a sign. Aku buka lampu. Cut aku. Tak kata minta nombor ekor dari Joseph. Kau ingat nombor ekor? Tu dia tutup. Eh, buka. Tutup. Oi, mamait. Mamait ni lagi pembunuh orang. Give up a sign. Give up a sign. Give us a sign. Give us. No, I don't. If you dare give us a sign. Ya. Oh, sini sini. Email number five. Bila mana? Email number five. Sini. Kalau you tutup lah ya pun. Tak ada pun. Sini. Email number five sini. Seriously. If you dare give us a sign. So temperature masih lagi. Any sign? Temperature tak ada. No. Hello Azmi, what can to this thing? Do bagal aja. Kena set jam. Kena set jam lah kamera. Hoi. Aku punya sanity. Dia tak macam dulu. Kan? Cantik je. Ustaz tu dia punya interface. So dia kata, okay, have a member of your team witness a ghost event. Aku bawa yang ni nak tengok ada suara ke tak. Aku nak minta autograph. Wah, settle kejap ke kamera. Aku dah tepi. Jangan lupa aku. Pasang kamera. Ya, aku nak mana kamera? Ada nak mungkin kamera wei. Ya, CCTV anak buah kacau. Ada bunyi. Siapa main bunyi? Ayo. Hei, ni. Sanya, bawa kamera. Kau cukup tangan. Pala lagi. Kau buang buku tu dulu. Kenapa buang buku kamera dulu? Kamera tu dulu penting. Yelah. Ifan Fusai. Buku tu nanti aku buat. Mak jatuh buku. Dengar bunyi tak? Bunyi apa? Bunyi Amat. Pintu buka. Kat mana? Tadi. Aku dengar kat depan ni. Ifan Fusai. Where are you? Where are you? Kuai. Dosi buruk. Buruk pula. Dosi buruk. Buruk. Ifan Fusai. Where are you? Dekat ni kan bilik biru eh? Kan sini. Sini. Kan sini kan. Oh, mana? Dekat mana? Dah belah-belah hallway lah, hallway ni. Ni dah on belum? Hallway ke bilik biru ni? Tak kan hallway sebab berdekatan. Oh, lampu klik-klik. Lembau. Ada aktiviti. Iyalah, tu aku cakap tadi. Ya, aku nak test kamera ada ke? Ya, aku nak pergi tengok ada. Tepilah. Ada fingerprint ajap. Bebek. Tadi dia buka pintu. Bebek. Ni aku kamera aku letak dekat depan dekat pintu ujung tu. Aku letak sensor ajap. Letak sensor. Aku nak pergi dengar ada suara tak? Okey dah. Cuba check. Okay. Tengah mencawi. Sedang mencawi. Tengah mencawi. Jap. Siapa yang tadi pegang Skype Springbox dalam aku? Aku. Pegang bilik. Lampu. Mereka. Tak, aku tutup. Aku nak check. Aku nak check fingerprint. Boleh dia pun suspend lah. If you here, give us a sign. Fokusin. Are you here, Joseph? Joseph. Oh. Sini. Joseph, are you here? Dengar bunyi. Aku dengar bunyi. Situ. Dia dicakap tatakae. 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 Apa? Okay, dah lagging ni. Tu ah lagging ni tiba-tiba pahal. Tiba-tiba datang jema. Dots tak letak tak? Dots? Mana Dots? Bukan dah letak ke? Belum. Betul kan?
So, letak dekat area tu, area bilik tu. Bilik tu dia aktif. Sekejap, bagi aku masuk sekejap. Sekejap lah. Okay dah. Tutup spirit box dah, tu. Dah bagi buku ke untuk sign? Oh, tu dah. Autograph. Belum. Siapa tak tutup spirit box tu? Dah. Ya, aku confused. Sekarang ni korang dapat siapa daripada ghost apa ni? Prince with the Moonstation dah. Bilik ke dekat hall tu? Sebab dia berdekat hall. Dia berdekatan hall. Dari situ. Foyer tengok. Apa foyer? Foyer? Tak, aku masuk sekejap. Nak check suhu. Siapa check dalam tu? Apa ni? Wait, siapa check your fan Joseph? No, I'm not fan of Joseph. I fan nama of dia apa? Joseph. Joseph Brook. Joseph Brook. Oh. Wah. Kau ke? Siapa tu? Apa benda ni? Kau kena tu Sosesa. Joseph Brook, are you here? Joseph Brook. Aku buat ma... Joseph Brook. Oh, sudah. Oh, sudah. Ubahan. Ubahan tu. Eh, buku dah letak? Buku. Belum. Tuh lah, aku tak letak tapi tak tahu nak letak kat mana. Dekat dekat bilik tu, bilik lelaki tu. Ni. Ya, bilik biru. Sini. Aku lagi tak ni, cepat lah tolong. Laju betul saja pergi keluar. Laju betul dia keluar. Eh, kamera letak mana? Mana bukunya? Sini bawah. Loh jatuh. Terbalik jatuh. Dah. Sini, depan ambil, pintu. Ambil. Ha. Tu, kat depan ni, depan ni. Tak kata seberani. Okey. Oh, saya pun berani. Level 3. Oh, letak situ, letak situ. Level 5. Eh, cawan tu gerak. Dah. Di sini. Gerak lu. Gerak lu, bro. Dia merangkak aku. Gerak lu. Papa Roger. Dan siapa kat dalam tu lagi? Aku. Aku tak berani. Kan saya give berani. Give us a sign, Joseph. Ya siapa? Hei, Juni. Tiba-tiba muka. Wait, siapa? Oh, masa sensor. Dah. Tak ada orang bulan lulus tu. Aduh, jatuh. Ada sini tengok tu. Dah 9. Iyalah. Tak sensor dia. Ya, aku tahu tapi kau nak keluar tadi dengan dia bila kau keluar. Tak cakap apa test kita kena punya jotif. Eh, tutup lampu. Cakap mana tu? Mana tu? Cakap apa tu kau? Tu dekat bilik kaki. Tolong. Eh, tutup lampu ah. Abah bang. Oh, aku nampak dia dalu. Yeah. Ah, apa? Aku tengok apa? Tepilah, oh silap. Tak, masanya buku tu kenapa terbalik? Siapa letak je tu? Tekan F, tekan bukan throw. Siapa tekan... Apa ni? Siapa throw? Mana aku tahu. Tekan F. Apa ni? Crawl? Pasu, ini oh, kau punya sanity turun kau dulu. Kau selalu masuk. Beruk? Tunggu. Ya, aku rasa bagus nak panggil guys, aku tu. Tinggalkan sakuta. Hai, kau tinggalkan aku tu. Jom lah teman. Jom. Eh, kau sanity kau masih 100 lagi. Jom masuk. So. Bagi masuk. So. If you hear, give us a sign. Eh, silap. Katakan. Tak, cakap dengan dia. If you hear, give us a sign. Korang ni fan. Korang nak sign. If you hear, give us a sign. For you dengan Joseph, if you here, give us a sign. Guys, tengok guys, Clorox sampai mandi. Bodoh. Eh, jap. If you want to talk to us, give us a sign. You piece of shit. No, hi Sanya, hi Clorox, hi Sakuta Kuyama. Eh, terbalik bang. Kuyama satu, Sakuta bukan Sakuta Kuyama. Pun boleh. Balik bang. Hello Tiny Zai. Hello Tiny Zai. If you here, give a sign. Dah tu, jangan main air. Hah, dia main air? Oh. Main air? Main air tadi. Ada detect. Dah tangkap gambar dah. Dah tangkap gambar? Eh? Nice. Wow. Eh, jom sama hantu. If you here. Sukata. Come to us. If you here. Sukata. Takuta bulu. Sukata Kuyama. Aku berpasan. Apa dia Sukata Kuyama? Aku berpasan. Ditulis Sukata Kuyama. Aku cakap, eh? Nak panggil. Ada wijabot ke? Tak ada. Tapi kalau boleh kita pergi basement tu. Light up dia punya. Eh, jap. Siapa yang kat luar ni tercangkung ni? Aku yang lag ke apa ni? Akulah. Kat luar? Akulah.
Nak cakap bagi basement tak? Anu satanic punya. Jom kita pergi kat bawah. Eh, nak buat. Baik-baik tau. Tapi hati-hati siapa nak tu? Kami hitam. Neo. Aku dah standby camera. Nah. Aku dah standby camera. Bos, aku buat spirit box tau. Aku buat lilin. Jom. Aku buat lilin. Oh. Aku just stay sini. No. Bapak, tadi kau ikut. No, you can't. You can't be worse. Ada ikut. Bawa CDTP terus. Capture ni. Temperature. Ni, temperature. Ambil temperature sekali. We need temperature. Sorry, Kuyama. Ya, kita nak pergi mana? Nak pergi bawah ke? Yes. Why? Kita buat itu. Dia ada lalu. Tadi cakap nak pull 5 star. Jom lah, kita nak buat gitu. Dia ada lalu lah. Dia ada lalu depan tu. Dia selalu jalan. Dia jalan. Tapi kat situ, dekat bilik air lah. Dia tala ke bilik air kan? Dah check lah temperature kat sana. Thank you, Jared. Cek temperature dekat bilik air. Cuba check. Cuba. Bilik air. Temperature bilik air. Ada bunyi. Bunyi apa? Apa? Tapi memang yang nombor 4, seriously. Dekat bilik air kot. Macam panggil dia? Dekat bilik air. Bilik air. If you hear, give us a sign. Yo tu. Oh, kerja tu. Apa memang kat sini lah area ni. Masuk sini, masuk. Botol pun berterabur ni, botol pun berterabur ni. Masuk. If you hear, give us a sign. Ayah. If you friendly, give us a sign. Hello. If you hear, give us a sign. Tapi menyala tadi ada gambar hantu. Dekat radio. Yes, ada radio tadi. Nah, jom ke bawah. Dia menyala ke tadi? Jom. Sanya. Come on. Ya. Yeah. Sanya. Sanya, jom. Come. You coming with us. Block tadi juga. Jom. Jangan takut. You suffering with us. Ya. You suffer. Jangan panggil nama dia lagi. Jangan panggil. Dia tak gambar. Neo. Ya. Dia keluar macam app biasa lagi app mana dia app masuk balik. Aku mati. itulah tak ada masuk. Okay guys, dah jumpa hantu dah. Dah cakap asal. Yo, kau kat mana ni? Aku atas. Asallah, weh, ada tu boleh buka almari weh. Astaga. Almari dia dah tak matilah nak. Unsun. Macam mana aku boleh keluar? Macam mana boleh keluar? Bodoh, dia main tepi-tepi aku. Macam mana boleh keluar aku? Weh, dah siap dah dua-dua mission. Bapak ni. Wah, weh, sekarang ni kita tak tahu apa benda. Weh, aku dah mari kot dia buka almari aku sayang. Jap. Okay, evident. Apa MFF level berapa tadi? Jap. Sabar. Chill. Guys, sanity. Apa tu? Temperature dia tu. Temperature dia kurang. Mana? Apa ni? F4-samnya. Yes, F4-samnya. Aku tak faham macam mana aku mati. Yabai, Okorenio. Kita berdua bapak ni. Macam mana kita tak mati tu? Aku makan sanity pill satu dah cukup lah. Bapak selu tu dia makan selu lah. Apa ni? Uish, Neo tak lepok ke? Tak tahulah, tiba-tiba dia kan tengah lock, tiba-tiba aku terkeluar macam tu. Aku panggil dia banyak sangat tu tadi. Sanity banyak kurang lah. Takpelah, Joseph suka aku. Apa ni? Samyang S. Oh, Samyang. Samyang boleh, Sanya pun boleh. Oye dengan boy bedroom tu kan, memang bunyi song ada kat tapak kaki. Apa senyap cerita Anya? Anya pun boleh. Anya, nak masuk lagi. Allah. Masuklah. Neo. Nak masuk ke? Nak complete satu ni ke? Guys, mati aku. Hah, kau mati ke?
Kat mana? Dia hunting ke? Dia hunting ke? Mati. Aku hunting. Bye bye. Ya ke? Tak ada pun? Oh, aku mati. Oh no. Uish, mati gitu. Dio, jangan masuk. Dah Dio, dah jublah. Aku tak tahu ni hantu ke. Ganas baik hantu ni. Uish, dia hantu gila. Mana hantunya? Tak nampak. Oh, dia ikut ke apa? Lampu bergerak. Dia dekat ni, area foyer ni. Haa, foyer. Sekejap, kita nak panggil hantu pun ni. Maksudnya hantu ni agresif kan? Entahlah. Ah, dia available 5 PG. Wait, dia ada tulis ke? Wait. Ya, ada ada sign lah. Journal ni cakap ada satu ghost tu aggressive gila masa dia attack. Wait. Dia korang... Tapi nak tengok ghost orb tak ada tau. Ghost orb ni tak ada for some reason. Tak nampak. Ya, dia ada tulis ke? Aku tak nampak. Macam ada tulis ni. Oni, tengok Oni. Revenant? Oni. Macam Revenant sebab Revenant is a violet ghost that will attack. It's a thing. PC temperature dia aku jumpa. Ha. Huh. Level 5 PC temperature. The twin scoot. Sebab Joseph dia kata the twin scoot may enter. Aku rasa the twin tu. The twin lah. Dia selalu bergerak. Tapi dua tempat tau. Ha. Satu dalam bilik, satu kat jamban. Sini, ada sini. Sana dia? Nak duduk kat jamban eh? Dalam jamban? Lah. Dia selalu makan kat jamban kot. Haa, macam tu lah. Sedihnya. Makan jamban dekat rumah ini, sendiri. Ini semua salah Ivis. Ini semua salah Ivis. Apa? Kau salah ke Ivis buat apa? Sebab dia kata go get scooter. Okay lah, dah cakap. Okay, dah semua two years lah. Aku nak tutup ni. Sabar, bang. Apa? The twins. Twins. Contoh mata. Twins. Twins mana? Hamba. Matilah saya. Tak, susah sangat cari hantu ni. Ya kau buka pintu balik ke kenapa? Tak, hantu nak masuk. Sabar. Sana. Ya, aku tak masuk lagi. Sabar, saya tinggal. No. Bye bye. Annyeong. Bye bye. Annyeong. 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 Bye-bye. Bye-bye. Yo, mungkin kita panggil beruk kot. Beruk. Beruk. Apa yang kau duduk gitu ni? Okay, tengok. Berapa? Dapat apa tu? Oh, wow. Kenapa game ni? Betul kan? Wow. Betul. Wow. Oh, betul siap. Bodoh aku pergi tutup game. Aku pergi tutup game kenapa ni? Excited sangat sampai tertutup game. Berat. Bagi aku on balik Astaghfirullahaladzim. Oh, dapat gaji weh. Masuk. 300. Give me sekejap eh. Aduh lah keluar. Nyo, masuk ni. Boleh beli live studio ni. Let's go. Boleh. Excited sangat sampai tertutup game. Lemau. Yeah, guys. Close. Astaga. Happy sangat dia sampai terkeluar. Excited deal. Aduh. Every day I wake up. I must start to break up. Lonely the man we all love. Tak faham lagu Moon Knight tu. Every day I wake up and I start to break up. Lonely the man we are. Yo. Apa je? Tengok eh. Abang. Dah takde dah habis. Lambat. Yang atas ni? Tak pernah nampak lori kat sini. Alah berah. Tengok ni. Ni oh. Gambar. Tak masa aku tak mati, dia mati tau. Aku pusing tau. Aku terhati, aku tak mati lagi. Terkejut, aku macam, okay, saya menyerah kalah. Tak, yang pelik ni macam mana aku boleh mati? Tu lah, patut lah senyak ni semacam. Aku pun pelik, macam asal aku boleh mati? Oh, mungkin dia suka Sunny aku. Dia lonely. Faham. Lonely.
I so lonely. I am nobody. Hello, my oh. Ayah. Hey. Bawa pasang fun fact, gambar semua ni semua daripada dia punya real punya legend. Real tu, dia kan, dia paranormal. Ha? Huh? Ni, ni benda yang kapal-kapal ni tu, benda ni semua, mm-hmm. semua benda real. Benda ni memang betul-betul jadi kat dia live. Hmm. Lepas tu Steam, apa tu, dev dia buat macam ni tau. Supaya dia macam, this is the diapasmophobia, the paranormal. Tak, aku jam. Lepas tu bila cari balik tak ada. Ayat sesat. Abra. Dah kenapa? Sanya tu tengok atas. Sanya, here's my ghost amulet. I have a ghost amulet. Sakuter doesn't need one. Eh, tak siapa nak pakai, tak siapa nak pakai tangkal hantu. Tak, dia bagi aku garam. Dia bagi aku garam. Dia bagi kau garam. Thank you, I garam untuk masak. Garam untuk masak. Betul tu garam untuk apa ni, halan tu. Sakit. Eh, ni ada, ni ada. Tengok eh. Lah. Ingat tak, dia buat ni, bola kerat apa, dia main shot. Opa! Oh, yang tu. Alah bodoh. Buat sekejap dia bercakap opa tu. Dia macam ni. Close mana? Dia keluar dia daripada tutup PC ke? Tak jaga. Tak ada. Dia tu, dia kata excited sangat tu. Ah, tutup, dia tutup game ke dia tutup laptop ke bang? Haa, ah, tu lah. Aku fikir macam tutup laptop ke? Tak dengar I suara pun. I hate you. Those, what are these people have asked? Where? Dom? Apa ni? Don't talk with them. Hello guys. Hello. Sorry. My mom panggil tadi. Take your time. Makan ke? Aku makan laju. Apa? Oi, kau makan? Haa. Cepat ke? Tak hadam nanti. Tak, kenapa aduh. UV light ni terapung? Kau tak main ke? Tak ada. Kau lah. Ya, kau lah. Ya, apa tadi? Ya, siapa keluar? Eh, siapa tak nampak kau keluar? Ah, tu lah, patut. Ya. Dia tu. Patut lah, aku tengok UV light ni terapung tiba-tiba. Tiba-tiba. Eh, kita... I'm back. Back. Woi. Welcome back. Datang dia. Kau datang, aku tak keluar. Apa ni? Nyo terkejut, Azmi pun terkejut. Pilihan kat lock, yes. Apa? Apa dia? Tu Azmi terkejut dengan angka tu. Piran lah makan kena laju. Kau tak nak ambil UV light ni? Mana kau ambil? Mana UV light ni? Mana ada UV light? Depan aku. Mana ada? Oh ni? Tak boleh. Tak cari tengok stream. Salin ambil. Salin ambil. Salin ambil lah. Ni ada lampu UV light besar. Ada buku bintang apa entah ni. Oh, tadi kan aku tak pegang. Lepas tu dia tiba-tiba di situ. Sekejap, macam mana aku tahu terkeluar? Terbuang juga ke? Ah, saya kata. Alhamdulillah. Bless you. Sakit hidung lah. Apa? Nyo, jadi kita main ini lah. Mana? Jom. Sekejap, aku tak... Alah, tak masuk. Huh, masuk! Alah, tak masuk. Masuk! Apa yang susah masuk ni? Alah, bapu dekat pun tak masuk. Haa, masuk lah. Sakuta, the line is bad. I don't know. Sakuta. Mana hantunya? Ni hantu je? Hantunya... Masa hantu tak nampak, cuma nampak mayat si Sakuta dengan Sanji. Yang seorang ni tengah macam... Oh, tengah santai lah. Tengah zander kat dinding. Yang ni seorang ni macam baring kat depan pintu. Yalah tu. Ingatlah, ingatlah.
Oh ni ah, UV light tak nampak air bawah wow, dah ada. Dekat sini UV light. Hello. Hello. Hello ha. Tak you okay? Dia disconnect tu. Disconnect. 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 Mm-mm. Apa yang disconnect? Aku punya tu stream. Oh, stream. Tak, wifi aku memang macam ni selalu. Wifi pun nak beraya, penat. Baru habis raya. Ya, ya, ya. Salah, nak stream pun. Dah ada end stream ke? Dia end stream secara tiba-tiba. Oh, ya ke? Faham, secara tu aku pergi buat air sekejap. Nak main berapa game kan? Dua game lagi. Ada berapa game? Sekejap lah. No! Jatuh. Oh, nak main lagi lama ke? Boleh? Boleh je. Ni pun kita bukannya selalu pun clock kita main sama-sama. Aku pun nanti nak balik. Boleh saya lagi susah nak main. Boleh, boleh, boleh. Tak apa, main sampai pukul 12. Ah, cakap pasal raya ni, oh. Sekejap, eh. Lagi buat air. Apa? Okay. Sekejap, aku... Mana duit raya aku? Jumpa dulu kat anime fest. Oh, dapat duit raya. Duit raya. Tak payah. Kau duit raya primogems, kau bagi. Hai. Kalau kau jangan bagi aku primogems tu, aku dah happy dah. Kalau boleh, dah lama transfer. Macam mana nak transfer daripada DC tu? Entah, masa tu kan pernah aku main Genshin. Dia ambil aku punya UID, dia terus dia bagi aku Primo Gems. Aku tak tahu dia pakai apa. Aku tak ingat siapa yang bagi aku waktu dulu. Tapi tahu, aku tengah main, aku lupa nak apa ni. Tutup aku punya UID. Lepas tu dia tengok secara mengejut ada orang bagi aku beli yang beli yang paket yang Primo Gems tu. Terkejut aku. Pasal raya ni, mana duit ayah korang ni? Jumpa kat mana? Jumpa kat Anime Fest tu. 3 orang terawal dapat duit. Oh ya, yeah. Anime Fest. Ah, 3 orang terawal jumpa ni kat Anime Fest dapat. Wait, hari apa aku? Hari apa kau pergi? Aku awal 11 hari bulan. 11. Eh, weekday. Yes. Nanda. Plus Nanda? Dah standby lah. 11 kau standby. Kau pergi? Yeah. Oh, kau pergi sampai apa ni ke? Berapa hari kau pergi? Oh, 3-3 hari tu? Kalau boleh, my friend Tekora nak spend dapat hari ke apa? Ya. Gigi sikit. Oh, kita pergi dah. Okay, dah. Aku dah masuk dah. Alright. Saya keluar tu tengah buat air tu. Keluar tengah buat air, tabar tu. Sorry guys kerana tu ada masalah teknikal di area saya. Hotspot tu yang tak reti nak beri support kami. Dia cakap sudah-sudahlah tu, mentang-mentang raya nak main game hantu buat apa. Memanglah saya tahu saya cuma ikan. kamu hanya sekuter saja. Sekuter. Kau main minah kerana tu ada masalah technical. Tiba-tiba apa hotspot ni tak boleh mengizinkan saya untuk bermain. Okay, so the stream is reconnected. So I'm gonna send kepada abang. Eh, tak apa, nanti abang bebel ni. Abang bebel. Takut lah. Memang pula. Anda ikan saya begal. What? Takut dari memang ikan. Azmin, kau buat aku macam nak beli burger sekali. Wah, beli burger special lah. Aku gelombang. Gelemang dan Bogo Bugir. Hello. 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 Apa buat? Hari saksi.
Oh, sasi. Seksu siap. What? Sasi. Ayah sasi seksu lagi. Ayah sasi kan seksi. Jangan, ya be. Ya be ya boleh. Sus lah. Kau sus lah. Eh, aku tak. Ya, aku nak ni. Aku nak renew. Aku tak puas hati domain Left 4 Dead tu. Habis-habis dengan Left 4 Dead tu, dah lah Aisyah kalah. Aisyush. Aisyush Nobil. Dah dulu Pak Zmin ni burger kan. Dah saya jadi burger. Asal burger bugit terus. Aku tak faham betul lah manusia yang sekarang. Pasal itulah apa yang aku tak puas hati. Aku tumbuk. Aku tumbuk line ni. Okay dah. So, okay, suara dari dia. So aku sponsor je. Okay, pilih job pun belum? Dah. Ni kenapa? UV light ni. Dah. Boleh pun. Okay, korang nak kat mana? Cuba cari tempat yang susah. Asylum? Kalau hutan kau. Jangan. Ingat kita main. Nampak jalan, cari jalan balik pun susah. Kita ke tempat kecil-kecil je lah. Macam house-house je lah. Cabin? Ingat bukan yang camping eh. Camping tu lagi teruk. Cabin. Itu farmhouse. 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 Ni wang ni wang. Mana-mana pun boleh. Aku macam nak makan ah. Boleh makan sekejap. Tu mana buka tu? Oh, ada sini buka satu buku. 11. Okey, dah. Okey dah. Crafting. Abang. Klap. Kaki liber. Ready or not? Ada bit apa? Ada little bit delay. Ya macam tu. Dia delay daripada yang terkini ni. Itu standard guys. Delay tu memang standard. Okay guys, let's go. Kejun ni. Delay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loading. Okay dah. Hello. Welcome to my asal loading aku di 8% tu. Lag, dia macam tu, Passwordnya tak kat mana. Per, clock jalan. atas angin. Oi, je, clock jalan angin. Je, angin. Yay. Alright. We have Gary Doe. Gary Doe. Gary Doe. Hujan ke luar? Hujan ke? Jan. Ya kot. Gary Doe. Bunyi apa tu? Ada background ni. Oh, punya kereta ni lah. Mana ada kereta? Oh no, the objective. Apa objective? Get ghost for a to set eventuality, prevent ghost for hunting crucifix. Alah, haki je. Gary! Bodoh. Gary mesti ada. Gary mesti ada SpongeBob. Jap, aku nak ambil sok. Tak sampai. Guys. Guys, seperti yang aku jangka, ini adalah tempat aku mati dulu. Alah, bro. Stress lah. Iya ke? Benefit spell dulu.
Ingat tak yang kita nak cari apa, tiba-tiba jumpa tu, jumpa hantu. Dia tertarik dengan elektrik. Sekejap aku tengah makan. Ah, Raiju. Ya, mana? I hate the noise. Dia pergi atas. Why am I playing this game again? Lord, the bridge is falling down. You whether choose devour or phasmo? Devour. No. Close, devour ada update baru tu. Hari tu lah, jom kita ajak Sania sekali. Tana. Ya, atas. Weh! Tak kenapa kau juri? Tak kenapa kau? Oh, tolong. Tolong. Asal. Backbone. Oi, tolong. Tak gambar. Wei, aku dengar suara. Dah. Raju ni. Nanti. Raju ni. Apa betul dia tu? Hunting. Aku tengah ni kat sini. Oi, jom bla. Why? Aku nak. Wei, dia hunting ke? Dia hunting. Dah siapa masih kat dalam? Tak tahu. Dia dekat area tu tau. Ni oh. Kat ni siapa? Dia bilik dia. Aku tak kat dalam. Dah aku kat luar. Oh, kat luar dah. Tak, aku dengar okay. Masa tadi korang tengah belum jerit randomly. Aku dengar je. Dia appearance dia. Masuk balik ke? Jap, bagi aku makan dia. Aku minum air jap. Hai, sorang. Oh no. Dia masuk jam. Ya, buka tu. Breaker atas. Atas ah. Dah jom. Ni saya. Happy hour apa? Tolong. Kau nak tolong beraya. Tu nak dua ya. Dua ya tak ada, tak apa. Dua ya tak apa. Geri makan lansanya. Lansanya. Buat gila suruh kau. Hanya peanuts ice cream. Ada breaker kat sini. Kawaii. Kau ni muncul lah. Aku legit terkecoh gila. Sania pergi set up kamera. Jom. Ke mana? Aku dah cari, aku dah jumpa ke tempat. Belum. Jangan set up lagi semua, jumpa tempat. Set up je lah, set up awal. Wah, aku nak buat chicken skin bongong. Chicken skin. Maksudnya macam Goosebump. Bongong. First time aku nampak goosebump aku naik. Sedap. Aku betul-betul terkejut gila. Breaker dekat tu, tingkat satu tu. Kat belakang. Memang belakang. Dia macam speedrun sini, lepas tu putih. Tegi ni, hantu datang. Dia lagging tu. Aku set up 3 kamera tau, pandai-pandai cari. Tadi aku nampak hantu dekat tu kan, dia kejar aku dekat tu, luar. Tak, dekat apa ni? Dekat belakang, atas ke? Bukan, bawah. Belakang tu. Aku rasa belakang. Belakang Sanya ni tu. Janganlah. Kau ni aku kacau orang ni. Dah lama tak kacau. Aku kau tak ada naruh kau suka kacau Sania. Aku kacau naruh kan. Kalau aku panggil tikus kan. Nio. Dah masa dalam. Wah, banyaknya labu kat belakang. Sini Nio. Kau tahu tak, Naru tu ha? Kalau dulu orang tak panggil dia tikus. Sampai kat aku panggil dia tikus. Tak, maksudnya kita, first time lah kita ingat dia tikus sebenarnya. Haa. Kau kat mana? Kau kat atas, atas ke? Oh, siapa ni? Aku. Mana kau? Sini. Masuk. Mana dia? Oh, dah kejap. Oh. Kat tangga ke? Tak. Eh, di sini. Bawa ni. Ni, oh. Aktiviti 8. Tak apa, tak lagi. Tak sampai 10.
Betul tak? Karakter si yang Sanya, Sanya yang pakai mata dia, ya Allah, tengok ke atas tu, kena ke sampuk pun. Betul lah. Muka sampuk. Sampuk lemah tu. Ya, aku rasa aku tak ke atas lah Sanya. Aku kat sini lah, bawah lah. Alamak, aku, aku kan saya duduk dekat dalam bas. Dalam bas buat lori. Dalam bas lah. Ya, aku nak tak jap. Aku rasa tak atas. Dekat bawah lah sebab ni. Oh, bawah, bawah, Nio, bawah. Nio, ni bawah lah. Dapat sanity dia dia kurang lah. Ni, ini atas dia. We knew, kau sanity kau paling kurang tu. Haa, 56. Tapi jangan makan, jangan makan sagota kita nak sanity dong bawah 25. Tahu. Kenapa kau cuma makan tu kenapa? Sabar, sabar, sabar. Kita nak buka breaker. Masalahnya breaker ni. Breaker dia... kena lalu belakang. Ya, aku tunjuk jalan. Oh. Kat belakang lalu keluar, lalu keluar. Ya, buka breaker. Aku buka. Ah, jom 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 sana, jom jom jom. Mana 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 breaker? Belakang. Sana sana. Belakang. Belakang, sini sini. Iha. Sini. Oh. Udahlah tu. Eh, mana kau ni? Kau dah buat aku sini. Kat dapur. Sini situ situ. Eh, di situ. Ada labu guys. Labu-labu, labu-labu. Labu-labu. Sini sini, ah ni. Apa tu? Ah tu breaker. Tu ah. Ah dah buka. Okey guys, dah buka. Lah. Ya Allah, mana dia? Buka lampu. Ah lampu. Eh, eh siapa pegang apa? Ada tak korang pegang? Oh, sok. Bukan bukan bukan. Memang. Foto in ah ya. Yeah, aku tengah pegang. Tawak. Aku pegang temperature. Cuba kau cek dekat situ. Cek kat sini, kasi cek kat sini. Sini tempat dia aktif. Sini dia tu. Tiba. Oh, clocks gila yang buat suara tadi. Tak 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 serius ni, bukan kau clocks. Sini. Ah sini sini. Oh ni botol jatuh, botol jatuh. Sini di sini. Eh, dekat atas tu dah ambil gambar. Kat atas tu dah ambil gambar. Belum. Siapa? Tulang tulang. Siapa bawa temperature begitu? Aku, aku, aku. Ah, cek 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 cek. Paling rendah aku dapat 3. Jap. Letak sok, aku nak letak sok. Tak, aku rasa kat atas. Sebab sebelum tu dia kat atas. Tak, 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 tak. Aku dengar dia dari betul bawah. Why? Oh, dah habis. Buang. Sok boleh dapat 3 kali je guna. Maya. Apa ni? Sorry lambat Maya, saya kata Maya. Dia ada kain jatuh ni dalam bilik. Weh, boleh sorok lah sini. Ah, apa? Spender? Bukan apa tu. Eh, Nio. Kau punya, kau punya sanity 28. Kau betul-betul ke nak ambil 28? Kena semua. Ni, ni. Apa kat siapa sini? Oh, betul-betul nyorok lah aku. Ah, ni. Boleh sorok sini. Lampu, patut dah. Pandang dinding. Nice. Jom. Nah, nampak tak? Korang dapat tak? Ada. EMF masih normal. Tak. Atas kot. Aku cari atas. Aku cari atas sebab suara tu memang kat atas. Boleh. Jadi kan dia. Dia kat atas lah. Gary, are you there? Itu suara aku. Gary, if you there, give us a sign. Siapa nama dia? Gary. Gary. Pak, kat bawah tadi sejuk juga. 3. Oi. Aku dapat paling rendah. Apa tutup pintu? Saya. Saya. Alah. Tak, tempat ni bahaya tu. Seriously. Tak masuk tak mana. Apa ni? Back the forest ni. Dia shine kot. Sebab new item. Eh, ada tulang. Ha, tak yeah. Tadi tadi ajak ada tulang ke apa kan? Tadi lagi aku cakap. aku dengan Sania berbuih mula. Ya tu. Masa aku terkejut. Lepas tu jebrok. Ha. Lagi jebrok. Dia akan tak, dia akan hunting apa? Neo. Biar Neo. Isak rokok eh. Jerry. Sania in Malay petition fit different. Sania, Nazir, Nazir, Sania peli. Hah? Nazir peli kau. Why? Why? Dia kata, Sania and Malay peti show feel different. Gary, if you here, give us a sign, show yourself. Different. Tengoklah chat aku. Chat kau. Toto mate, where is your chat?
Oh, kau buka apa ni? Stream lagi satu lah. Sekejap. Main pintu pula. Soalnya in Malay, pretty sure felt different. Eh, Neo, dia dah pijak garam. Comment Nancy. Aku tak bawa tapi aku letak garam tau tadi. Aku tak garam tadi. Janganlah habiskan bila garam lah. Tu dah habis. Boleh tiga kak. Nampak tu? Wah tu, nampak tu? Dah ada. Why you... Dah tu, dah potong, dah potong. Okay, fine, fine. Kat mana? Ha, mana? Dekat bawah. Bilik tadi aku letak dekat bawah. Kalau ye pun, jom lah. Hei, sekarang ni. Tekaan aku betul kot. Tak nak dengar. Ya memang kau bawa pun. Orang je lalai. Bilik yang tu ke bilik yang kamera tak set up lagi. Bilik yang tu yang kau nampak botol sok tu ambil. Tu. Betul lah tempat tu. Tempat tu dia aktif. Banyak. Letak satu dalam bilik, satu tak dalam luar. Tak. Dalam bilik. Sok tu dalam bilik. Bilik bawah tu eh. Ambil kamera ni, aku buat satu, kau buat satu sebenarnya. Kejap. Eh, sibuk nanti picture kau kena ada COVID pun. Apa kau? Lawak, konten is konten. Apa ni? The Ghost Mabisa Salty One. Garam weh, hantu tu. Ya, dia suka garam. Patutlah masih aku bilik pun dah tutup. Eh, jap bilik mana ni? Oh, bilik ni. Dia tak tutup breaker. Okay, aku tak sini. Aka. Kau letak luar, kau tak luar. Tentang dia keluar. Itu situ. Situ. Tempat yang ada bilik air tu. Oi. Terak lu. Apa Roger? Hei, tengok kita woi. Laju betul. Oh no! Kalau laju tu tahulah siapa. Laju je keluar. Hei. Lemau. Dua orang tu pergi hospital. Eh, korang jumpa tulang kan? Dekat atas. Dah takat gambar tak? Tak gambar. Takat gambar. Dapat lebih duit. Kati sebelum korang keluar tu korang tutup lampu dalam bilik tu. Tak boleh, saya pegang cross. Lupa pula tutup. Saya pegang salib bang. Nio, tutup lampu di bilik tu. Aku tak tahu aku pergi mana ni. Takkan, pergi bin. Buat aku rasa ada kerja sini. Pecah-pecah korang dah ambil kan? Itulah bahaya tempat tu. Tunggu. Tutup pintu. Tutup pintu tu. Lampu. Dah lah. Lalu. Nak tengok ada ghost orb tak? Tengok sebenarnya ada ghost orb tak? Tengok. Jap. Korang. Kau tengok apa tunduk tu? Sabarlah. Kejap. Tengok. Tak ada tu. Kenapa tak ada lagi. Tak ada apa? Sabar dulu. Tak ada. Tak sikit. Ayah. Gelap dah bilik tu. Mak gelap. Garam je tak gelap. P tu lah. Nak tu letak dot. Tak tu ada. Letak kisah tempat mana. Asalkan Neo je. Suka kau tengok Neo jerit. Besok dia main Poppy Playtime tau. Jangan lupa. Besok dia main Poppy Playtime tau. Aku sanya akan tu. Teman dia. Kau nak join? Jom. Jam bila tu? Malam. Besok malam. Malam ah. Aku sampai kat sana pukul 6. Adan lah. Nak join lah, nak tengok Neo menggeletik. Menggeletik kan belah gentar? Rasa burn kau ni? Mana-mana lah. Aku buat air, aku hang. Kawan ni buat kalatan.
Okay dah, dah letak dah dots. Oh, last turn. Tengok macam Sania. Macam mana sanity nak turun kalau Syed keluar awal? Mana? Tengok sanity dia. Tengok sanity dia, 70 papak je. Langgar, kalau aku masuk nanti mesti apa ni? Kena kena korban. Biasanya yang kena korban, apa ni? Private room kan? Mesti gelap. Memang gelap bang, memang private room. Bila private bang. Dan nama private. Untunglah. Untunglah. Apa ni? Use that ball to make fried bone. Hiya, why you sure not to? Hiya. Hiya. Why you sure goreng the tulang? What the? Ada kena goreng the tulang? Mana aku tahu. Dah tengok aku punya chat ni, tiba-tiba dia cakap minta tulang fried bone. Use that bone to make a Lucaris Urufi. Mana-mana pun boleh. Ghost might be a salty one. Salty eh. Salty. Bang, tangkap gambar. Handsome. Mana-mana tu? Bilik mana yang ada tulang? Oh ya. Yeah. Aku ada Lux. Crucifix. Bilik mana yang ada tulang? Bilik atas. Tengok map. Ya. Tengok ni tukar ya, speaker. Mana? Map. Okay, mana map? Mana? Ni. Yang mana? Connect tangga. Ha. Tu map mana tu? Map yang atas tu lah. Mana? Oh. Connect tangga. Kiri. Kiri. Hmm. Rara bismillah lah. Neo ni buat air ke bega? Uish. Aku dengar bunyi air. Sanya ke? Tengah minum air. Oh, siapa? Aku tengah minum tea live. Oh, orang kaya. Mengidam punya pasal. Dah. Mengidam eh? Mengidam. Dia macam. Mengidam ayat tu. Mengidam ayat tu. Kalau dia minam, kalau dia mengidam ayat tu atuk susah. Aku nak ayah kah? Kau nak buat apa ayah kah? Mak ayah potan nak rul ayah kah? Apalah. Entahlah. Biasanya aku nak pergi sepandan. Tak oh. Tu sensor. Bukan. Dots lah tu. Sensor mana hantunya? Gelap pada bilik tu. Eh tak, macam ni eh. Kalau kenapa bilik ni gelap sangat? Padahal ada cahaya kuat je. Hantu pun jarang keluar. So weird lah. So weird lah. I cannot understand lah. Tengok nak tutup lampu dulu. Tak lah, dia dah tutup dah lampu. Dah tutup dah lampu. Kah hantu ni memang tak muncul ke apa? Ke hantu ni budak ni? Nama dia Gary, tata hantu siput lah. Hantu siput. Yes. Oi, bodoh! Apa? Tiba keluar bunyi tu. Bunyi orang gelas jatuh. Oh tak, botol aku. Eh, cuba check freezing kat sana. Pergi Sania. Kau pergi turun ke kau punya facility. Aku tak ada freeze ni. Kata aku... Ni ada 2, 3 atas ni. Kau tak nak nampak juga. Aku tak tahulah. Why I'm still here? Giri makan Sania. Why am I still here just to suffer? You are black sheep. Kepo pula. Where are you? Oh, chow. Wei, dia hunting. Okay, dah hilang. Mami. Jangan dekat sini. I knew you were coming to come in. That's why I don't want to come in. Who's that? Dah. Yang menangis guys, kejap aku nak sudah betul headphone. Tengok guys, dia menangis guys. Emotional damage. Relax Sania, relax. Apa
apa ni? Clock. Terperu. Ha? Hantu sama kat situ ah, hantu. Hantu kat sama situ ah. Ha, dekat sini. Bila kau rasa tadi, aku sebut nama dia. Dia hati. Dia aku hati. Letak je crucifix terus dia hunt. Dia kenapa kau pergi pakai crucifix? That does one of the objective hunting with the anda, anda ketahu, anda kena tahu. Tapi dia tak cross off. Masa tu kau kena seorang, kau kena seorang gila. Anya. Tapi freezer temperature tak ada. Tak ada, tak ada freezer temperature. Tak ada, tak ada. So, buku dah letak? Belum. Belum. Ah, belum lagi. Tapi aku nak check. EMF level. EMF? The EMF. It always happen if I come in. Dah susah tempat area ni. Tu lah, susah cari. Tu nak faham farmhouse lagi. Wih, terkejut aku. Senawa, fokus bagi bahaya. Alhamdulillah. Kau hajar. Aku bawa spirit box, jom. Jom. Jom, aku nak cakap dengan Dex Ghost. Sanya, teman. Uish. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hunting. Dah hunting. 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 Weh, habis aku. Hunting. Habis aku, habis aku, habis aku, habis aku. Hunting, hunting. Hunting. Jangan nyorok lah. Oh. Habis dah. No. Tak. Klik. Oh, dia dapat aku. Tutup. Kau punya. Habis. Habis dah. Hati lah. Clocks, are you okay? Kau masuk. Dah. Kau masuk. Macam mana aku nak masuk? Mana kau? Masuk. Bagi keluar. Ya Allah. Susah ke ni? Susah pula lah. Aku rasa dia. Aku rasa semua tempat tu dia punya lah. Susah. Tak, masalahnya aku tengah tadi dia ada dekat apa dining room. Kan kitchen tu kan. Dekat bodoh bunyi tapak dia. Dia boleh jalan satu rumah. Tengok ada tak hantu yang jalan satu. Dia satu hantu. Dia boleh pergi mana-mana tu. Dia bergerak. Sekejap ya. Cari yang tu. Salah tadi dia kenapa? Dia pergi buat air. Lambat tu. Dia masak air ke? Air tu yang masak ni? Salah, balik dia ni. Sekejap ya. Pergi sini. Kau ada orang datang air rumah dia. Memang betul ke? Tak salah aku dia dah. Tu edit. Alahnya. Susahlah. Betul ke korang nak give up? Susah tempat ni. Kejap. Susah lah. Ya, aku tengok dia suka. Dah, I don't know dia semua. Looks, apa ni? Looks like the ghost named Gary. The ghost also seem only respond to the people who are alone. Katanya orang berani. You should ever use his name to anger it and get some paranormal activity. Make sure to refer your journal and write down the any dividend you find. Okay, Sanya, you have a job. Pergi duduk dalam sorsan tu pakai spirit box. Why? Nah, ambil. Pergi duduk depan pintu je. Okay, no problem. Ni spirit box ni ambil dulu. Ya Allah. Mana? What box? Spirit this, box. This box. Big box. Hey, jauh. Aku teman. Depan pintu je kan. Kau duduk dalam mu. Dalam. Dalam kapet ni kapet duduk depan kapet tu. Depan kapet. Kita mana belakang? Nah, masuklah. Masuk itu luar. Lagi. Lagi.
Lagi? Ya, ah, lagi, lagi. Lagi, lagi. Ah, okey. Dah panggil nama dia. Gary Toko. Gary, are you here? Tekan V, tak dengar. Oh, okey. Gary, where are you? Gary, where are you? Are you here? Gary, are you here, Gary? Tekanlah V. Dah tekan V dah. Tak dengar eh? Tak dengar. Gary, are you here? Can you say Gary, something to if you hear, please talk to us. Dia tekan ke kita hold V? Tekan V, yeah. Hold, hold. Gary, are you here? Can you say something to me? Gary. Gary. Gary, if you like Sanya, you can come here. No, it's okay, Gary. It's okay. Iba. Takut no. Okay, aku tak boleh. Lepas ni kan, Divo kita ajak Sanya agak. No. Give me the spirit box. Give me the spirit box. Nah, be. Give me. Arigato. Kawaii. Go away. Gary, if you hear, come here. Talk to me. Oh. Cakap ke? Ui, dia muncul depan aku, setan tuan tu. Ha, dia nak kau, apa tu tak nak aku. Dah okay. Dia dekat mana? Oh. Dining rumah? Dia betul-betul depan aku. Depan pintu ni tadi. Astagfirullahaladzim. Dia muncul. Kau tak ada buat apa? Dia datang kan? Wish. Meja, apa tu? Kerusi dia tu jatuh. Kat dining. Garas betul. Dining ni. Ganas lah. Violent. Nah, kau panggil dia pakai spirit box. Kau duduk dekat sana. Aku tengok luar. Pintu aku open. Kaya. Guys. Apa tu? Kalau tu kan. Aku rasa tu. Ya, dia tak ada ghost op. Tak ada apa-apa. Fizzing temperature tak ada. Fingerprint tak ada. PT, Spirit, Portuguese dengan My Link. Spirit box tak ada ke? Tak ada. Aku tak dalam bilik, tak ada. Kalau kita letakkan depan ni, sekejap aku pergi ambil kamera. Okay. Letak kamera depan tu. Okay, bang kuat. Tak masalah ni, semua tempat dia lalu. Portuguese lah sebab dia tengok lah. Berkuat. Okay, aku tak kamera depan tu. Aku check lah ada ghost orb tak. Mana button ni? Ni. Hey. Gelap tu. Ada, dia tak ada ghost orb. Tengok, ada. Sekejap. Dah check pula dia. Alih kamera tu tak setepat. Bang, kita ni takut weh. Bang, kita takut. Tiba. Hunting. Tiba. Tiba. Dia depan itu tau, jangan jaga. Lagi. Dah habis dah. Penalty, kau sani aku pergi masuk. Nganda, oi. Ya kau pergi dekat sini kenapa? Kau tengok sentiment aku. Bodoh, oi. Bugok. Kau kena? Hati. Tak, aku depan mata aku. Again, aku rasa dekat depan pintu. Oh, level 5. Apa, MLS? Weh. Gembak, level 5. YMS level 5. 5? Ya ke? Aku di sini kan. Dia level 5. Tak ada ghost orb. Sempat aku ambil gambar. Tak ada ghost orb. Ada tu? Ada? Hantu dia gemuk macam kau. Aku tekan wal hotang kau. IMS level 5, Spirit, Rest, Jinx, Shade, Oni, apa ni? Tak apa tu. Goria, The Twins, Obake, My Link.
Trace you. Ya, apa tak evidence je? Kau kata IMF. IMF ni Wi-Fi kau dekat ni? Aku duduk sini tadi. Dia ada tadi. Ah tak, dia dekat kawasan pintu ni tau, dekat tangga tu. Dekat tangga dan kitchen. Okay. Dia dekat situ je. Cuba. Aku panggil nama dia kan. Bila Sania pergi aku masuk kan, dia datang. Kacau sangat dia jaga Sania. Apa yang kau suka ke dia? Tak guna menyantu. Apa yang kurang ke aku? Tiba. Stop. Kau kena bahas stop. Tadi masa aku dia depan pintu. Ha? Bukan body shape dia lah, tapi dia gemuk tu. Badan dia besar. Okay guys, dia body shaming guys, ku ajar budak ni. Body shaming. Okay, nanti rasa rasa yang tiang nak tunjuk macam mana how the hantu tu looks like. Ah, okay, kau record kau plug aku. Alah bodoh lah korang. Tak, maksudnya aku tu depan tu aku nampak dia sangkut pintu tu. Aku bagi kesempatan aku ambil gambar. Prevent ghost from hunting with a crucifix. Salahnya crucifix semua tu. Crucifix aku dah letak satu keluar. Hantai satu kot. Letak kat depan pintu, letak kat depan pintu. Tak buka breaker tu, gelap seriously. Sebab ni dah masuk aku punya. Sekejap, check ni. Rasa give up tu aku. Aku rasa give up tu, memang susah tu. Susah tu. Ini pro eh. Tak, intermediate. Pas otak dia macam pro. Map dia. Map ni yang paling susah orang tu guna. Gary, if you dare. Pecut lah. Tanya, macam mana? Ada nampak dos tak? Hmm? Tak ada nampak dos. Okay guys, ada dos. Apa dia? Ada dos. Sekarang aku nampak. Sekejap. Ada dodge. Oh, tadi dia dodge. Laju weh. Hantu tu. Laju. Laju weh. Ada nampak bentuk badan dia? Ada nampak bentuk badan dia. Serius. Ada dog nampak. Dog lah. Projector. Dog eh? Tak, betul. Sekejap. Kita tengok dulu. Ada empat tau. Ralph, Oni, Suruya, Raiju. Cakap Raiju. Aku rasa Raiju bahaya. Lepas tu banyak Raiju. Masalahnya dia hunting banyak kali ni. Oni mana? Ada kat depan ni. Oh. Tak nampak ke? Aku takut kau kena rogol dia dengan tu. Oh mak kau jatuh. Ah sudah kan. Ke tempat yang tempat insiden tu. Dekat bilik. Cuba cek ya. Asal tak ada lah dekat apa. Tapi masalahnya dia lalu kat situ. Di sini je dia lalu. Sini dia tak lalu. Cuma dekat je. Salah guys. Hello. Saya korang. Oh, Mok datang dia. Guys. Guys. Yeah. Aku rasa give up. Okay, give up. Aku tak raju. Raju lah. Apa raju? Sekejap. Aku nak tengok sekejap. Aku nak bye bye. Kau nak tahu tak? Majority map tu kan? Majority map tu, Raju je selalu ada. Yeah. Oh. Loading lama pula kat situ, Pan. Tak tahu. Spirit! Alah. Palotak dia. Yeah, betul. Total difficulty player, bapak dia. Aku cross half apa tu, banyak benda. So, spirit je aku dapat. Aku macam, boleh lah. Oh, kau dapat spirit ke? Gacha time. Itu kau ada main gacha. Ya, pahali dua-dua ni terapung sama ni. kau gay ke? Gay ke apa? Oh my god. Aku emotional damage. Emotion or damage. Alright, rehat sekejap. Astaga, korang. Rehat. Guys, kita rehat dulu guys. Jangan lupa sebab KitKat, okay, iklan. Rehat bersama KitKat. Lemau go.
Poppy playtime. Poppy playtime. So, kita akan tengok game ni. Hai. New suffer. Aduh, mangkau sakit. Ah, ambil kau. Aku balas. Ah, kan kau kamar. Pada sekejap tau kena kena kamar tu. Sania. Aduh, cari tempat yang tempat yang banyak orang ni komen. Banyak orang. Yang dia kasi aku Tanglewood. Tanglewood, Tanglewood yang tadi dah awal-awal tadi dah. Ya. Weh, Grafton. Grafton jangan, Grafton tadi. Grafton, Grafton tadi. Willow Street House mate. Lah. This view? Toto mate. Willow Street Toto House. Toto mate. Yang ada dua tingkat. Ada tingkat boleh. Toto mate. Kena H-Fill 3 tingkat. Mana kau dapat 60? Pernah juga. Ada dekat alamari. Tingkat lah okay. Mana? Kat alamari dia Marin. Yang ada dia mana? Tak ada ambil pun. Okay guys. Hari dah tua dah. Alright. Bunyi what? Bunyi bekas lagi. Dah. Kau letak minuman kau kat tepi mic ke apa? Tak. Lemau. Aku tak kat bawah kat lantai. Kuat dah bunyi dia. Gila. Mungkin mic kuat kot. Mari aku sebelahkan mic. Oh ya, tak payah. Okey lah. Okey. Apa ni? I have done some info investigating for you. Looks like the ghost name is James Chokros. Chokros. Atas sama laki ni. Why? He won. Nama dia apa? James. James. Chokros. James Bond. Chokros. Baru nak cakap. Kau ajar ni. James. Dapat. Chokros. Okay, let's go. Aku buat the picture. Ah, aku tak pakai lampu ni lah, daripada lampu lepuk. Pakai ni lah, spirit box lah. Lampu orang kampung ni. He wang. Oh, spirit dia, dia box. Dia Christmas ni. Wah. Tak rasa bird ni. Tak rasa bird ni. Dia raya ke bang? Dia buka breaker. Christmas. Dia buka breaker. Oh, tu breaker. Dia jumpa dah. Okay dah. Aku tak ada rumah Morin. Dia pindah eh? Alah bodoh lah Morin. James, are you here? Aduh, dia pindah. Janganlah panggil nama dia lagi. Eh, tu lah. Nice. Ambil. Sekejap je. Okay dah. Pergi bawah. James, can you hear me? Jap. Kat dapur temperature 17. Dapur? Ini MF tak ada. Garas. Okay. 16 di basement tu. Ada garaj kat sini? Ada. Garaj 16. Oh ya. Eh, ada ada satanic kat bawah ni. Ah, tak ada apa. He wang. Oh, sakuta moonwalk. Ah, apa? Kan moonwalk. 20. Bodoh. James. Are you here, James? Jebon? Oh, Jebon. James? Ya, buat apa ni? James, are you here? Can you say J-bon, something? Oh, J-bon. Ada kunci. James? Nope. Temperature... biasa. James, are you here? Dah, kau ambil letter yang... bawah ni tak ada. Nak buat juga lah, letter ni. Nak buat lah, kan... yang kita... belum lagi. Belum ada masa dia. Alright. So, kita cari sampai yang tu ada. James, are you here? Can you speak to me? Oh, jap. Breaker. Nah, show breaker. Me! Where are you, James? Kalang. How old are you? Oh, sini. Kepala otak dia. Level 3, sini. Mana kau? Oh, ni. James, are you here? Ah, sini, ada sini. Say something, James. Eh, sabar kah? Sabar. Oh, dekat sini suhu 13, 17 tu? Oh, 15. 17. 14. Yes, James. 12. Say something. Ya, aku still dalam bilik ni ya. Bilik? Dalam garaj? Mana?
Okay. Dekat mana ni? Hui, suhu dah biasa. Suhu biasa. Suhu kembali biasa. Cuba. Bilik dia ada apa ke? Eh, barang. Alah, lupa lah sound sensor dia. James, are you here, James? Jebon. No? Not in the toilet, James? Are you in the bathroom? Are you in the bathroom? James, wait, why is this not shock? Oh, guys, aku dapat pintu bergerak. Mana? Sini, pilih ni. Ah, pintu bergerak. Jap, aku bawa UV light. Oh, belakang. Oh, belakang dia tutup. Eh? Okay, guys, dekat sini suhu 10 tapi bukan negatif. James, mana? Are you here? Dekat hallway sini, dekat sini, depan ni, pintu antara dua pintu ni. Kejap, aku check. James, are you here, James? Pergi ambil UV light. Aku tengah bawa ni. Raya ada glow stick ke? Glow stick pada sana sikit. Ada, pintu. James tak nak cakap. Dia main pintu, sumpah tu aku jangan cakap dia main pintu pun. Nak ambil glow stick lah. Tak nampak tu. Pakai UV light kan. Hmm. Tengok ada punya ada. Pekang lampu ke. Tak ada. Swiss. Tadi sumpah dah aku nampak dia main pintu pun aku ni. Oh, push to talk. Tapi dekat hallway ni aku berani cakap suhu sini 2. Oh, push to talk. Tapi not negatif. Sini lah. Area sini. Area sini. Letak tu. Woi! What? Kecuk aku Astaghfirullah. Apa? What the heck? Astaghfirullah. Dah kenapa tu? Sini. Hui, kawan tu pakai hoodie buruan tu. Kau pakai hoodie. Kau pakai hoodie lemah tu. Kau kali aku dengar. Hidup bodoh di depan aku. Hui, sebab tak saya aku tahu. Tadi depan kawan. Patut depan aku. Depan pintu tu. Tak ada. Dia betul-betul kat hallway tadi tu. Okey, aku set up kamera jap. Dia cakap tata kae. Nanda. Set up kamera 3. Aku pula letak pintu kat sana, pintu situ, betul kat kitchen tu. Gamek. Yap. Terkejut aku setan yang tu. Okay, aku buat satu. Tu ada dos. Cuba ambil gambar, Yap. Wah, dia buka break, dia tutup breaker weh. Cok. Hello guys, welcome to my our vlog. Let's go. Hi vlog, welcome to my guys. So, kau cakap dia dekat dengan hallway, so aku letak dengan hallway lah sini. Tengok tu. Dia boleh kat sini. Okay, sini aku letak. Kat sini. Letak dot. Dia betul-betul kat situ. Eh, teman aku. Sabar dulu. Ya. James, are you here? Jom. Tu. Dia datang. Dia ada guys. Koi oh. Koi just ni. Gosok. Nice. Eh, Neo. Ingat tak? Kalau kita... Mana gosok yang tepi? Tepi. Semua kat komputer. Kan betul cakap aku. Dia ada kat situ. Ush. Apa benda tu? Apa tu? Asap ke? Tu. Lampu. Fizi. Fizing. Bukan. Itulah. Tu asap lah. Asap lilin. Oh, dia tiup lilin. Nice. Dah. Settle lilin. Wih, dia hunting. Hah? Tak ada. Ni pintu ni tutup. Tak ada. Pintu dia orang tutup. Siapa tak kamera kat sini? Mana aku? Siapa masuk tu? Bukan aku. Sakuta. Kamera tu lagi. Abu tu. Okay, dah. Biar situ. Wuih, aku nampak tadi orang. Apa? Hah? What the fuck ah? Aku nampak kelibat orang tadi bila Sakuta lari pergi dekat lain. Dot. Aku cakap, tak masalahnya backward tau. Sakuta pergi, kawan tu ke depan. Arah yang berlainan, nampak tu. Dot. Terkejut aku. Dot's now goes up. Dot's now.
Kosok dot. Ada Banshee, Yuri dengan Yokai dengan Raiju. Aku salah tu dia baik ah. Yokai Raiju freezing tam tak ada ah. Tak ada ah. Tak ada. Banshee Yokai. Kena kena check Raiju sekali. Kadang-kadang hantu ni tak keluar apa boleh freeze. Apa lagi? Nak try ke? Tu. Apa nak apa? Satu ni. Ha. Sabar sabar sabar. Garam tak ada. Yap, kau ada lah apa kepala punya kamera tu. Tak apa tak tak. Alah, tak ada orang letak. Tak ada, tak ada. Jom kita pergi sama-sama. Siapa duduk dalam van? Sana, sana. Ya. Sana, ya? Jangan duduk dalam van. Aku akan keluar lah. Ya, ya. Aku buka ni. Ni. Weh, sok, sok, sok. Sekejap, sekejap. Aku lupa letak sok. Bagi kutak sok. Aku dah letak. Nice. Ni tempat yorok. Masuk. Orang takkan gambar lah. Masuk. Oh, jangan. Mana? Hamna, hamna, hamna. Hoi. Hamina, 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 hamina. Ya, kalau hamina, hamina. Eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Masuk. Masuk. Gelap, oi. Tak buka lampu. Mata hai, sini. Hai. To the stream. Ya, korang ni kenapa duduk tipi situ? Kata dah sama. Baiklah, sama-sama. Alah, berajur lah tu bawah. Sama je lah, kita orang jual sini. Aku ikut kau, Neo. Sania pergi dulu. Alah, Sania. Jom. Jom, Sania. Gimana? Oh, bawah. Dia pijak, dia dah pijak garam. Neo, dia dah pijak garam. Are you here? Bye-bye, guys. Nanda. Aku nyorok dalam bilik ni. Ya, tak, tak, apa, apa. Tak, korang duduk dekat tu. Oh, dia buka pintu. Aku dengar dia buka pintu. Eh, dia, dah. Alamak. Sana, where are you? Sekejap, sekejap. Ya, dah ke? Siapa langgar pintu sampai lilihan? Bodoh, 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 bodoh. Cakaplah gambar bongok. Cepat. Alah, Sania yang kena. Sania yang kena. Sania yang kena. Sania. Kenapa nak target Sania? Kau orang ni. Why me? Gary, why? Tak, masa dia... Tak, Gary salah. Game salah orang. Tak, kenapa kau musuh dah? Kenapa? Hantu depan aku bunguk. Mana ada? Tak kenapa. Sorry, sorry Dan ya. Tak kenapa konsol dan bilik tu kata kau ikut aku tadi. Gimana? Nanda. Dia memang akan pergi mana-mana lah aku cakap kan. Aish. Mak. Oh my god. Ganting, ganting, ganting. Mana nak? Dia pergi pula. Oh, dia pergi bilik, dia pergi bilik. Mati lah nak. Dia pergi bilik. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Hello, you okay? Bang, kat bang, bilik. Bang, kat situ bang. Bang, kat situ bang. Bang, kat situ bang. Dia kan datang, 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 datang. No, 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 it's okay. Kat belakang. Dah, dah, dah. Wuih, dia belakang aku, wuih. Oh, hello. Oh, habis. Habis, habis, habis. Jangan, nyorok je. Boleh keluar dah. Dah, dah, dah. Woohoo! Keluar! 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 Lagi! Oh, monyet tu. Dia dekat... Dia spawn dekat bilik belakang. Belakang? Yeah. Haa. Dah agak dah bilik belakang. Belakang. Nyaris-nyaris, bro. Sini aku tak ada. Aku? Makan lu, sanity. Fingerprint tak ada eh? Oh tu dia ada. Aku dia sanity aku kosong coy. Korang dah jumpa ghost writing tak? Korang tak letak buku pun? Buku tak letak. Tak apalah, let me dah. Let me go, sacrifice myself. Okay, go, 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 shoo, shoo. Oh. Are we with you aku outside? Menjaga nah, korang. Dengar segala hormatnya. Nah, ambil buku ni. Dah aku ada buku. Tu. Ambil balik buku. Dah ada buku. Alah, letak dua lah buku. Aku nak bagi buku lagi buat apa? Dah mana buku lagi satu? Ayo, hilang. Tu depan kau. Tak ada, ni buku dia.
Mogok dekat Ben. Labur. Lagi lah tak tu. Spirit box korang ambil. Blocks. Aku dah bawa spirit box. Ha, bawa bawa. Letak. Hello Shinji, welcome to the stage. Dia hunting. Hunting. Bergerak nama Nani untuk negara. Eh, mana dia? Tak ada pun. Lagu. Dah, la- mana dia? Dia dekat tu, belakang-belakang. Oh, dia kat dapur. Eh, hilang. Oh, dia kat dapur ke? Haa. Ni, pergi letak spare box sana. Dia berdiri je kat dapur, lepas tu hilang. Tak, aku tadi kan. Aku duduk sini, aku nampak dia kat sini. Lepas tu dia hilang, lepas tu dia berdiri tu. Oh, dia teleport ke daripada ruang tamu? Ya, ambil tu. Skybox. Haa, dia teleport. Mana-mana? Tu skybox lah. Skybox lah dah. Spearbox. Skybox. Skybox. Ui, ada ambil pintu. Ada. Dia klik. Dia datang. Dia pergi belakang. Dia pergi belakang. Berhenti. Oh, dia pergi depan. Depan. Okay. Oh, dia pergi depan. Dia pergi dapur. Dapur, dekat dapur. Yes, I know. I nampak dia, Masuk tandas. Dia pergi depan. Dia pergi depan. Semua keluar. Mati lah nak. Ruang tamu. Dah. Daniel, dah habis. Dah cok. Yo, cuba cek. Dia hampir. Yo, cek. Oh, tak ada. Macam mana ni dia keluar? Dia keluar daripada pintu tu kan. Selamba dia datang. Dengan bawa pisau. Nice. Okay, cuba tengok ada tak? Neo, kau rasa ada asap tak? Fizzing ke? Tak ada. Oh, kalau clutch lagi laju daripada berdiri. Eh, tak. Fingerprint, spirit ball, freezing. Dah, aku dah tak buka. Jangan kita tunggu je lah. Eh, ada fingerprint lah. Ah, fingerprint? Cek. Laju. Cek dulu. Fingerprint. Ah, fingerprint, spirit ball, freezing, spirit tinggal. Ghost writing tidak terlibat. Belum lagi eh. Freezing, check freezing. Tapi freezing tak ada. Freezing rasanya tak ada. Tak tahu siapa yang buat tadi freezing. Memang ini tadi tak negatif. Tak negatif. Tak. Dia memang okay, bawah 10. Aku rasa fingerprint ataupun spirit box. Jom pergi tengok. Jom pergi sama-sama. Seorang, kalau ada seorang. Dia hanya boleh respon untuk apanya seorang. Kalau ada seorang di dalam rumah. Clocks. Kau paling banyak sanity kan. Go. Aku kena. Okay, go, fine. Kau kena puji dia. Tak, kau ada banyak mengutuk dia. Abang suka mengutuk kecil malam. Kecil malam. Nama apa dia? James Sawcross. Sekejap. Temperature tak payah bawa eh? Temperature tak payah bawa. Fingerprint dengan sekejap. Dia berbelakang. Oh, dia berdiri je. Berdiri je. Okay, freezing. Dia tak gerak pun. Freezing. Negatif. Okay. Oh, dia tak Yuri. Gerak. Yuri. Gak. Sabar. Dia berdiri je. Yuri. Ya. Aku datang tadi negatif tu dia tak attack kau ni. Sebelum tu. Sanya dah masuk belum? Belum. Masuk cepatlah macam tu. Aku jadi cepat CCTV woi untuk korang. Ayolah okey, ada kata. Antuk kat 5 cepat antuk kat 5. Dah masuk dah. Okey dah jom. Yeah. Yuri lah. Tak boleh balik. Antuk tak bagi balik. Tiktok. Saya tak bagi balik. Dah. Tekanlah. Aku dah di sini. Oh, dia. Aku tukar lagi. Bodoh ni. Itu sebab aku suka di situ. Yuri betul. Nice. Kau betul. Last game ah. Last game yang ni ke yang next? Next map lah. Oh next, okay. Duit aku dah 300. Dia aku dah 400, let's go. Tadi, okay, yang ni Sightfield Street House. Oh sekarang BOOM aku terkejut aku. Astaghfirullahaladzim. Edgefield Street House. Botak kepala kau keluar tiba-tiba bangang. Opa.
Opa. Tak asal tiba-tiba. Opa gonos tau eh. Tak, tadi bukan melee. Oh ni gantunya, ni gantunya. Ush. Ni ha. Ni gantunya. Mana? Ha. Aku tunjuk. Gantu. Dekat camping tu. Ha. Tu. Tak, aku tunjuk. Oh, dia pakai tu. Dia pakai baju. Tu aku cakap ni eh, dia datang bawa kapak bodoh tu. Nanti kan kalau nanti aku tunjuk kau satu kat aku punya stream ah, macam mana dia looks like dia punya fit daripada fit we are fitter so. Wah. Kau pakai aku. Okay, jom. Ready. Let's skip. Go. We are going to another supernatural case. Okay, aduh aku so. Kalau aku tahu apa. Bapak pasal kan kalau kita crouch kan masa lagi dah laju daripada berdiri. Ya memang. For some reason tadi aku tadi crouch kan laju betul aku lagi macam si. Ya yeah, gede. Macam biawak aku lagi tu tak. Apa eh Neo dah jadi biawak. Nice. Eh jangan. Okay, cuba dekat dengan pintu terbuka tu. Witness. Oh tu bukan bang. Masa dah tahu saya dah tahu. Buat EMF chamber. Aku buat temperature. Chamber as always. Lampu hilang kau kebas. Aku bawa book. Aku bawa book dengan temperature. Aku bawa yang chamber dengan EMF. Sana tak ada tau lampu. Wey nama dia Peter. Peter Parker guys. Nama dia lampu ke ada. Hai. Atas sana atas tu. Bukan, tu UV. Nama dia Peter Maudley Slay. Atas mana? Ni. Asal dah dekat situ? Aku pakai lilin lah. Untung lah, rumah kampung. Tak, aku macam bawa lampu sungguh nak pergi masjid pula ni. Dah, jom. Eh, jangan siapa? Tak tahu ke apa? Rekor baca salam. Peter Mouse. Aku Mouse dia, aku pergi atas. Aku pergi bawah. Tengok ada bracket. Peter Parker. Hello. Hi. What? Hello Peter, are you there? Hello Peter, where are you? Siapa? Ada punya input. Abu, ya aku. Oh ya. Tu dekat dapur 14. 17. Tu. Tarik. Aku ni nak cari mana breaker. Aku dengan bibi. Dah buka breaker dah. Buka breaker dah. Wei, mana jalan keluar? Dah. Oh, okey. Dah. Peter, you there? Atas tu. Jangan buka sini. Pecah nanti semua break. Just in case saya ambil impun dia. Terima kasih untuk rumah. Okay dah. Ini oh. Ya yeah, aku kat. Asal aku macam tak pernah datang rumah ni lah. Ini map baru je. Mana ada? Map lama. Eh sekejap ni ada cermin ni. Eh jangan. Tu cermin location. Ni oh. Ada cermin location. Ada cermin. Tu takkan gambar. Oh ni. Gambar. Ni ah. Mana korang? Sini ah. Sini dekat pintu. Tangga. Tak gambar. Okey. Okay. Jom cari lokasi hantu. Ya. Kuatnya. Nak tambah babi pun dulu. Dia dekat tu. Guys, atas bilik. Atas. Ha, oh, bilik biru. Dia kata bilik biru dekat lokasi bilik biru. Ni ah. Ni merah. Betul. Suruh. Huh. Dia. Situ kot. Dia tu apa? Aku yang tutup lampu. Hijau. Ni biru lagi. Oi. Sini. Ha. Tak, bilik sana tadi bawah 10. Bawah 10? Yes, negatif bilik sana bawah tu. Tak, negatif. Ha? Negatif? Tak, negatif. Tak. Tapi bawah 10. Baik. Pulalah mas. Ha tu bawah 10. Betul. Dekat yes, negatif bawah 10. Ooh, YML level 5. Yes. Okey. Ah, YML level 5. YML level 5. Tolong. Laju aku lagi. Laju lagi. Tolong. Laju.
EMF level 5 eh? Ah, EMF level 5. Aku simbut tu lah tu tangga. Hai. Ah, dekat bilik tu tadi level berapa? Apa mungkin? Kalau freezing tak ada, tapi power 10. Kena tengok lagi sekali, takut freezing macam tadi. Tak ada, tapi dia freezing pula dah hari-hari. Ya, ini pasal dia. Kalau masuk aku setak kamera ya. Cek. Ah, betul lah dekat situ, area situ. Betul lah dekat tu, atas sekali tu. Bilik biru tu, yang tu kat tangga tu. Bilik yang ada kereta tu. Ni oh. Pergi aku. Sini. Pick kamera dah set up Ambil. Kat sini. Sini ada sini. Dia dah tak. Dia muncul. Okey dah. Kamera dah set up. Sila ambil. Jap. Ah, mau apa dekat projector, sila ambil juga tak. Saya ambil satu ya. Swastik. Oh, baru tadi cakap dah lagi balik. Wah, bunga api. Nio. Yo, masak. Masuklah. Dah, aku dah masuk. Masak, dah bilik tu. Dah. Ah, lampu tutup, Nio. Dah. Tutup lampu bilik tu. Sekejap. Okey. Agak aku sapu. Ambil tabar. Ah, lagging aku. Masuk ah. Lagging tunggu aku. Okey dah. Okey dah settle. Mission settle. Letak kamera satu lagi kat luar. Kat luar. Takut dia lalu. Masanya tutup lampu juga. Masanya pula letak kamera. Jap. Eh, makin lama makin lagging. Bodoh aku tengok korang jalan. Popal. Itulah aku lagging juga. Kau letak ghost op. Eh, Hasan tak boleh ambil. Eh, channel kau. Tak, kau kata tekan F. Pak Beberi penuh. Janganlah ambil kamera. Jangan ambil kamera. Yeah, tekan kaki ambil. Tiga tu. Dia boleh tak tekan kaki tiga. Rasanya inventory dia penuh. Okey. Oh, okey dah. Haiya. Mereka tahu. Eh, ada siapa ke atas? Tak ada orang. Kau seorang ke? Kau letak kat luar tu. Macam mana dia liling kat sini? Aku. Entah. Main. So. Alah bang. So. Peter. Ni Mary Jane ada kat atas. Oh, laju aku tak naik. Laju. Kat dalam bilik ni eh? Tak luar. Touch tu. Okay, tutup lampu kat luar. Nice. Jangan. Nahan deh. Siapa? Berdosa. Ya. Tengok ada gosok. Yap. On the way. Dalam. Legging gila tiba-tiba pahal. Aku macam 12 FPS ke dalam tinggal lah. Nah, Sania nanti pergi letak ukur. Oh. Buku. Tengok mana buku mana. Ada gosok. Tak ada. Tapi freezing tak, tadi tak ada kan. Sekejap lagi pergi check lagi suhu. Biar aku check lagi. Ah, check suhu. Tak, kat mana buku ni? Dalam bilik. Dekat katil tu. Dekat depan pintu tu. Depan pintu ke katil? Aku confused dah ni. Tak, tu menyala pula tiba-tiba. Pintu boleh, katil pun boleh. Okay. Itu apa? Motion sensor? Ya, aku tutup. Dah. Where are you? Oh, dekat pintu. Hey, doors up. Give me your signature, Peter Parker. Where are you? Are you here? Give up a sign, where are you? Kau tekan B, tak? Tekan B. Tak ada lampu lah. Ni oh, pinjam lampu. Haa, nak ambil. Huah! Ui. Oh, Peter. Ui, aku nampak badan tadi. Dot. Aku nampak badan dia. Dot. Ada Oni, Goryeo dengan Reiju. Dot sah.
What? Where? Ha. Noni Goryeo Raiju. Tak, aku nampak tadi betul-betul. Sekali il... dah, korang dah apa-apa EMF level 5 lagi? EMF level 5 dengan Tots. Sekarang ni aku nak kena pergi check ada suhu tak. Jom, teman aku. Aku tak ada lampu. Jom, siapa ada lampu? Tanya. Aku nak pergi check suhu ke? Kau Tanya. Tanya, jom. Jom Tanya, you have to... I have to sacrifice myself again. You have to brave yourself. So we're gonna put you in the Pita. Are you here, Pita? Can you speak to me, Pita? Wait, suhu tiba-tiba. Oh, 5 tapi Oh, dia boleh everyone. Dia buka pintu, dia buka pintu. Aku lagi lu tinggal Zanya. Oh, kau ni main tinggal aku je. Hey. Oh, yeah, you are a black sheep. You are a black sheep. Itu closet tu dia tutup camera. Vision camera. Eh, guys. Oh, dia tutup. Dia tutup guys, vision camera. Guys, fingerprint. Ah, ada. Nice. Fingerprint. Nice. Fingerprint. Yeah. Ah, fingerprint. Takkan gambar. Freezing tak ada tau. Freezing tak ada. Goryeo. Goryeo. Ya, gambar mana gambar? Eh, gambar tulang tak jumpa apa kan? Tulang tak ada kan? Takkan gambar dekat pintu tu. Yo. Mari kita masuk. Situ. Kita duduk sini lepak je Sania. Ya. Sabar. Sabar ni yo. Takut ke? Tak apa, nanti malam nanti dah ada dekat kacau. Janganlah. Mana? Yo, takkan gambar tu. Ya. Aduh. Tak nampak. Ah, bye. Ah, my back. Sakit. Ada mana? Tu. Eh, buta tu. Siapa bang? Kau tengok apa gila kau tengok gambar mana? Ke atas ke? Tu apa ke print? Tu apa tangan ke atas ke? Seorang naik, seorang kat bilik, seorang turun bawah. Tu ah. Apa bang? Siapa? Ailu. Peter. Apalah buta. Eh, ni oh. Apa? Apalah kau? Kenapa tak kena gambar lain? Tak apa aku. Tak masalahnya aku tengah stabilize tengok tiba-tiba ada pada kau nampak apa pada kau. Eh, sini kau. Bagi kamera tu. Bagi kamera kat aku. Oh aduh. Gelam aku. Kau tak gambar apa ni? Aku tengok je atas tu mana dekat badan. Ni apa ni? Goryeo possess through dot projector using video camera is the only way to see it. Only show itself on camera if there are no people nearby. Alah takpelah. They are really seeing far from their place of the day. Alah takpelah, halakan satu filem dulu. Apa? Apalah. Dah nyanyuk dah dia ni. Ujung. Eh, dah filem belum? Dah. Oh, aku dah pilih. Aku belum pilih lagi. Okey dah. Goryeo. Dah. Tengok ya. Okay, email okay, Wi-Fi, dots projector, fingerprint, okay, Goryeo. Ya bukan? Okay, nice. Okay lah, let's go. Dah. Bye-bye. Apalah macam tu semua ni. Tengok, tak ada siapa main, let's go. Yes. The easy case. Apalah pakcik ni. Alapa. Dah tua dah. Hey, nice. Let's go. Nice, okay. Goryeo. Akhirnya sudah akhiri majlis pelajar apa naik level 30. Majlis ini dia majlis watikah. Oh dekat watikah. Oh dekat sini bukan main smooth eh, dekat tadi dan lagi pun main. Kau tengok ni. Tiba-tiba lagging kan? Oh lagging sana lepas tu sini. Aku pati je. Kenapa kau tak gambar ni? Ni gambar kau. Mana? Ni tak gambar apa ni? Ada tahi ke pun ni? Oh ni kuku. Tu atas tu. Ni. Mana? Tak, perspektif aku lain tau. Perspektif aku nampak ni mayat Sanya. Ha ni cermin mata pula cermin tadi. Oh ni aku tadi ni mission tadi. Ni mission rumah tadi. Oh lain. Ya aku tadi mission baru. Ya, mission baru ni. Ini dia ikut gambar yang kita ambil. Oh ya ni tak ya ni apa Sanya mati tadi. Ni Sanya mati. Ni aku yang mati. Bawah ni Sanya mati ni tengok mata dia macam Ni nampak ni aku kat atas ni kan. Ni Sanya mati tepi pojok. Aku punya kat atas ni. Tak kalau look dia macam carefully pula. Macam tengok betul-betul kat muka Sanya macam
Aku tak. look at your face though. Look at your face. Aku tak nampak pun muka aku. Tak ada muka apa kat sini. I can see your face like mata kau macam dia macam memberut tu. Itulah. Aku tak tahu. Nanti aku tengok live stream kau nanti. Macam mana muka dia. Okay guys. Akhirnya kita dah habiskan majlis pasmofobia ni. Majlis pasmofobia. By the way, sebelum kita nak pergi, sebelum kita akhiri majlis ini, kita berilah kata-kata daripada seseorang insan yang hari ni. Dipersilakan Sania. Sania yang paling... Oi, aku tak sedia apa-apa pun. Okay, kita punya dating. Dating. Okay, Sania. Ada tak komen anda pasal pasmofobia yang sendiri? Tak, kenapa semua nama lelaki je? Tak ada nama perempuan ke? Siapa dia? Hantu-hantunya. Ah, itu lah. Maybe dia nak ngorek lah hantu perempuan. Aduh. Nama perempuan ni. Dua kali aku mati. Bapalah aku mati, aku tak tahu. Okay. Boycott. Itu je komen dia. Tak komen aku. Kenapa semua lelaki okay. Kah? Tak, masalahnya okay. Kita semua ada ni kan. Cuma dekat depan meja ni buat macam ni kan. Mana tahu hantu tu semua gay. Dio. Klik. Ini klik. Let's go. Yes! So, Nio, ada tak komen anda? Komen. Hantu tu sus. Itu je saya. Abo, dua. Kejap ni komen. Kenapa sus? Okay, ni kos ni. Kejap. Bodulah. Kau ingat hantu botak? Tak, hantu tu botak. Dia ni klik. Ini klik botak. Ni, okay. Ni, lorok ni. Okay, daripada aku kan. Apa semua kalau boleh kan, jangan bagi apa grafik kuat-kuat lah. Senang. Slow sikit. Lagging, otak tak peduh. Tak, masa ni aku dengar macam kau cium sakuta kau tahu tak? Oh ni, sakuta. Go. I just kidding. I'm not gay. Wow. You are the gay one. You are gay. I'm not gay, you are gay. Okay, I think that's all for this. Thank hello, you. Hello. Bye-bye, Minasa. Bye. Bye-bye. See you next tomorrow. Kita main 4P playtime. Yeah. Esok adalah kita orang teman Neo main. Sabar Neo. Oh no. Okay, so. I as a sucker, as a ketat. See you guys tomorrow. Bye. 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 Jane. Ciao.